dua ekor, dua ekor. Oh, strike, strike. Oh, strike. Oh. Just slow lah, just slow lah. Double strike, double strike. Ebek lagi apa? Ebek tu. Ebek dah tu. Ni sangkut lah. Sangkut siapa ni? Oh, aku punya. Okey, strike, strike, mari. Eh, bet. Ani, ani, lock ho ni. Lock ho. Ai pu, ai pu ni. Tu tu. Ai pu, ai pu. Oh, kena lagi. Aku tak nak buat bu. Oh, gagah bu. Kasar. Hak duk, hak duk, lupa hak loko. Hak dia loko hak depan. Oh, guide, guide, sorry, guide. Wah, wah, guide lah. Okay, dah dekat dah. Dah dekat dah. Ebek, ebek. Okay. Okay. Kau ni bawah, kau ni bawah. Ada. Alhamdulillah. Ebek yang pertama berjaya dinaikkan. Apa? Naik tu. Oi, lama eh. Okey lagi. Asal tu. Okey, ni epu belum naik lagi. Cuma jigging, jigging. Ada lah Abang Zee. Tak tahu kakak. Angkor lah. Oh lama pun. Apa minit ni? Ambil nasi nak kecil. Jauh lagi lah? Jeruk putus. Ha? Jeruk putus. Oh putus? Dia berbelit dengan yang ting dulu. Okay, stop dulu lah. Kau apa dah? Ha? Okay, bet. Okay.
Kena ekor bu, padai bu. Oh, api besar be. Ni ada bu, mana bu? Matai, matai. Ah, be. Ya, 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 ya. Sekali, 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 sekali. Oh, alhamdulillah, besar bu. Ah, ya. Balik ko. Duduk sini kan. Kena mulut tapi dia balut kat ekor. Hmm. Ha? Sini duduk. Tak, ni bottom. Ha, bu. Mana ikan ikan tu? Ebek, ebek. Jig, jig. Mana jig lah? Tunjuk jig lah. Ah, tu jig. Speed jig. Speed jig lah. Ah, okay, terbaik.